Sekarang boleh ni, boleh ni. Ha. Oi, balik. Tak boleh nak buat apa, geng. Tak boleh nak buat apa. Oi, hilang lagi. Sekali kali saya hilang lagi, saya panggil dia up. Dia cakap, "Kupa, I need you." Kalau orang dapat dengar dia cakap kan, dia cakap, "Kupa, I need you." Ha, saya dah heal. Jangan risau. Okay. Dia tak boleh keluar, Hahaha, penuh dengan trap kat situ. Hahaha. Saya kena beli ni lah kan, takut nanti saya mati. So saya ada penyelamat. Saya ke tu? Haa, nampak? Oi, tolong oi! Enggak bisa, jangan. Haa, kau yang mati, Aldous! Lawan saya. Saya marah tu. Tak mati-mati tu. Alhamdulillah, kemenangan eh. MVP pula tu. Gila yang tu. Hai. Kenapa boleh jadi macam tu? Ha, harap korang semua terhibur lah eh, dengan MVP daripada Popol and Kupa. Serigala tu nama dia Kupa. Yang owner dia ni nama dia Popol. Dia pergi mana-mana dia bawa serigala tu.